بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. Wa ashadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah. Wa ashadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiya ba'dah. Allahumma salli wa sallim ala nabiyina muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in amma ba'd. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah kita bersyukur kehadiran Allah Azza wa Jalla. Berkat taufiknya kita dapat mengikuti pada pagi ini satu topik yang cukup menarik, yaitu tingkatan pewaris Al-Quran. Rupanya orang yang mewarisi Al-Quran ini, orang yang menjadikan Al-Quran sebagai panduan. Ternyata, ternyata mereka tidak berada dalam satu tingkatan. Tapi ada beberapa tingkatan. Mudah-mudahan dengan mendengar ceramah ringkas pagi ini, lebih kurang hanya satu jam, kita bolehlah bertanya bahawa kita ni termasuk dalam tingkatan yang mana satu. Allah Subhanahu wa taala yang sebut dalam surat Fatir surah 35 ayat 31 hingga 34 dari surat Fatir. Semua kita tahu semua yang Allah sebut dalam Al-Quran adalah benar belaka. Tugas kita percaya saja, yakin saja. Nah. Ayat-ayat dan terjemahannya ustaz tangguhkan sebab nanti kita akan jumpa lagi ayat berkenaan dan terjemahannya. Kita langsung saja muka surat yang kedua mukadimah. Tingkat-tingkat pewaris al-Quran maksudnya ialah Maksudnya ialah tingkat-tingkat umat Islam yang menerima Kitab Al-Quran sebagai pedoman hidup mereka. Kita mesti terima Al-Quran sebagai pedoman hidup kita. Sebab iman kita kepada Allah tak akan sempurna kalau kita tak beriman dengan kalam Allah. Al-Quran adalah kalamullah, ucapan Allah. Panduan yang datang dari langit. Panduan yang datang dari Allah kepada umat manusia, khasnya orang-orang yang beriman. Iman kepada Allah rosak bila pada masa yang sama kita tidak percaya Al-Quran kalamullah. Sedangkan maksud pewaris Al-Quran, ialah orang-orang yang mewarisi ilmu Al-Quran dan mengamalkannya serta mempelajari lafaz-lafaz dan berusaha untuk mengeluarkan maknanya dan pemahamannya. Itu sebabnya Ustaz selalu ulang, kewajiban umat Islam terhadap Quran ada lima. Pertama, al iman, bihi beriman terhadap Al-Quran bahwa ia kalamullah yang diturunkan dari langit kepada Rasul terakhir, iman. Sebab bila tidak beriman pada Quran, lagi-lagi rosak iman kita sebab salah satu dari rukun iman yang enam, iman kepada Al-Kitab. Kitab-kitab dari langit. Dan satu daripadanya Al-Quran. Orang-orang yang mewarisi ilmu Al-Quran dan mengamalkannya serta mempelajari lafaz-lafaznya dan berusaha untuk mengeluarkan maknanya dan pemahamannya. Ustaz baru sebut satu tadi kewajiban kita terhadap Al-Quran. Al-Imanu bihi. Kewajiban kedua, tilawatuhu. Membacanya dengan tajwid yang betul. Baru dua. Yang ketiga, al-fahmu bihi memahami Al-Quran. Sebab Quran diturunkan adalah untuk dijadikan pedoman, bukan setakat dibaca. Cuma macam mana Quran mau dijadikan pedoman kalau kita tak faham apa yang ada dalam Al-Quran. Nah, barulah yang keempat, al-amalubihi, mengamalkan isi Quran yang telah kita fahami dalam kehidupan sehari-hari. Dan yang kelima, tablihuhu ilal akharin, sampai sampaikan kepada orang lain lebih lebih lagi terhadap orang-orang yang kita sayangi sampai sampaikan oke okay. Al-Qur'an adalah sebuah kitab yang diyakini kebenarannya dan diterima oleh seluruh umat Islam umat Islam Sebenarnya Al-Quran buku pedoman untuk seluruh manusia pada asalnya. Sebagaimana firman Allah pada ayat 185 Al-Baqarah. A'udhu billahi minasyaitanir rajim. Syahrul Ramadhan al-ladhi unzila fihi Al-Quran hudal linnas. Pada bulan Ramadhan diturunkan mula-mula Al-Quran sebagai pedoman bagi umat manusia. Itu ayatnya. Quran bukan hanya untuk orang Islam. Sebenarnya linnas untuk seluruh manusia. Hanya saja umat Islam yang wajib menjadikan Quran sebagai pedoman hidup. Tersebabnya Allah Subhanahu taala sebut pada awal surat Al-Baqarah, "Zalikal kitabula raibafi hudal lil muttaqin." Inilah kitab Quran tidak ada sedikit pun keraguan di dalamnya. Pedoman bagi orang-orang yang bertakwa. Pedoman bagi orang-orang yang bertakwa. Maknanya orang yang beriman. Oleh sebab itu derajat ketakwaan impossible. Mustahil boleh dicapai andai kata Quran tidak dirujuk, Quran tidak dijadikan pedoman. Sebab Allah sebut hudal lil muttaqin. Quran itu pedoman bagi orang-orang yang bertakwa. Dan sangat jarang kita temui umat Islam yang meragukan kandungannya. Sangat jarang. Pada umumnya semua mengatakan kami percaya pada Al-Quran. Namun demikian tingkatan mereka berbeza-beza dalam mengamalkannya. Ayat di atas telah membagi manusia kepada tiga golongan tiga golongan. Golongan pertama namanya zalimul linafsi, yang kedua muqtasidun, dan yang ketiga sabiqum bil khairat. Nanti kita jelaskan jenis-jenis tingkatan-tingkatan pewaris Quran itu. Setelah itu jangan lupa setelah tahu tiga macam tingkatan itu tanya diri masing-masing yang kita ini termasuk tingkatan yang mana satu. Perlu dipertanya. Nanti setelah kita dengar dulu. Okey. Nah sekarang kita mula tafsirkan. Okey. Ustaz baca dulu. Ayatnya sedikit. Auzubillahiminasyaitanirrajim. والذي أوحينا إليك من الكتاب هو الحق هو الحق مصدقا لما بين يديه إن الله بإباده لخبير بصير Terjemahannya. dan apa yang telah kami wahyukan kepadamu, yaitu kitab Al-Quran, itulah yang benar, huwal haqq. Oke, okay, itu baru namanya terjemah harfiah. Ingat, bagi student baru, terjemah Quran atau terjemah hadis ada dua jenis terjemah harfiah literal translation atau direct translation. Yang kedua terjemah maknawiyah yaitu tafsir. Kalau untuk Quran dan untuk hadis namanya syarah. Kesimpulan hukum sehingga kita mampu menjadikan Quran atau sunnah sebagai pedoman tidak cukup melalui terjemah harfiah literal translation. Kita perlu kepada terjemah maknawiyah iaitu tafsirannya. Yang Ustaz bolkan di dalam nota ini itu terjemah harfiah. Nah, bila bercakap maksud, ini namanya tafsir. Terjemah maknawiyah. Maksudnya Allah Subhanahu wa taala menyatakan bahwa Al-Qur'an yang telah diwahyukannya kepada rasulnya bernama Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam itulah yang benar. Huwal haq. Ia mengandungi sangat banyak kebenaran dan merangkumi seluruh asas-asas kebenaran. Semua yang ada dalam Quran benar belaka. Dan kita dilarang untuk meraguinya. Ini Allah jelaskan pada ayat 48. Maaf, ayat 147 dari surat Al-Baqarah. 147. Apa kata Allah? Menyebut tentang Al-Quran. Al-Haqqu mirrabbik Fala takunanna minal mumtarin Kebenaran itu datangnya dari Tuhanmu. Oleh sebab itu jangan kamu ragu-ragu lagi. Itu sebabnya awal-awal Quran Allah dah sebut zalikal kitabul la raiba fi. Inilah kitab Al-Quran. Tidak ada sedikit pun keraguan di dalamnya. Sebab semua kandungannya benar belaka. Seolah-olah semua kebenaran tercantum di dalamnya. Dalam Al-Quran. Oleh itu kita tidak perlu mengeragukan, oleh sebab itu kita tidak perlu meragukan dan merasa rendah diri berpegang dengan ajarannya. Jangan. Kita berpegang kepada kalamullah yang maha agung lalu kita merasa hina. Biarlah orang pandang hina. Yang matlamat utama kita adalah keredaan Allah lebih-lebih lagi di akhirat nanti Allah akan muliakan kita apalagi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda aku tinggalkan dua pedoman untuk mewahyai umat selagi kamu berpegang teguh kepada kedua-duanya kamu tidak akan sesat selama-lamanya yaitu Quran dan sunnahku siapa yang mau sesat tidak ada seorang pun ingin tergolong sesat. Dan Nabi kita, Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam telah sebut caranya tidak ada lain dan tidak ada buk tak bukan kecuali kembali pada Quran dan Sunnah. Okey. Dan karena Al-Quran Kitab yang benar, maka sudah semestinya segala kandungannya yang berkaitan dengan ketuhanan dan perkara-perkara gaib lainnya sangat sesuai dengan kenyataan dan pasti tidak bercanggah dengan zahirnya. Walaupun sekarang, walaupun kadang-kadang kebenaran itu lambat diketahui, lambat diketahui. semua yang ada dalam Quran ada benar belaka. Ustaz buat contoh. Baru-baru ini semua kita tahu seorang astronot Cina balik dari luar angkasa menceritakan bahawa di sana beliau mendengar ketukan bintang, ketukan bintang, tok tok tok. Setelah perkara itu diceritakan sesampainya di muka bumi, umat Islam kata, oh, sungguh benar firman Allah yang telah tercantum 15 abad yang lalu disampaikan oleh baginda Rasul dalam surat At-Tariq. At-Tariq. At-Tariq itu maknanya bintang yang mengetuk. Lihat. Baru hari ini diketahui ada bintang yang namanya At-Tariq. At-tarik itu dari kata taraka, yatruku. Mengetuk. Sebabnya mitraka, alat untuk mengetuk, hema, tukul, dipanggil dalam bahasa Arab mitraka. Mitraka. Mitraka itu palu. Mitraka itu tukul. Hema. Dari kata-kata at-tarik. Bintang yang mengetuk. Allahu Akbar. Tidak ragu macam mana lagi. Mudah-mudahan astronot berkenaan dapat hidayah dan memeluk Islam. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Kemudian sambungan ayat. Huwal haq. Musaddiqal. Musaddiqan. Lima bayna Al-Quran membenarkan kitab-kitab terdahulu. Apapunlah maknanya. Mengapa dikatakan Al-Quran membenarkan kitab-kitab sebelumnya? Maksudnya Al-Quran membenarkan semua kitab dan semua rasul terdahulu. Karena semua kitab dan para rasul terdahulu telah pun mengkhabarkan tentang Al-Quran dan rasul akhir zaman. Semalam kita dah belajar dah Usaha ahli kitab yang cuba menyembunyikan kebenaran yang ada dalam kitab-kitab mereka Taurat dan Injil. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam diutus untuk mendedahkan pembohongan mereka. Semalam kita dah jelaskan. Kalau ingin mendapat penjelasan sila lihat balik video semalam. Sebabnya setiap online ini kita ada recording. Sebab kita tahu ada jemaah yang ingin mengikuti tapi tidak dapat karena bekerja. Oleh sebab itu jangan bimbang kita ada recording. Malah kita siap buat dalam bentuk YouTube. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Oleh itu tidak mungkin seseorang yang telah meyakini kitab-kitab terdahulu lalu ia kufur atau ingkar terhadap Al-Qur'an. Karena kekufuran mereka terhadap Al-Qur'an akan mengurangi keimanan mereka terhadap kitab-kitab terdahulu. Apatah lagi di antara kandungan kitab-kitab tersebut ialah berita tentang akan munculnya kitab Al-Qur'an dan rasul akhir zaman. Sudah tertera dalam Taurat dan Injil. Cuma perkara itu disembunyikan oleh ahli kitab Yahudi dan Nasrani sebabnya semalam kita dah sebut. Karena takut kehilangan follower, karena takut kehilangan dunia. Sebab mereka yang duduk sebagai ulama Yahudi dan Nasrani, mereka dapat income yang cukup besar antara lain setiap penganut Nasrani khasnya berdosa, mereka perlu membuat pengakuan di gereja dan bayar sekian. Itu sebabnya di dalam salah satu artikel beberapa tahun yang lalu, Ustaz pernah baca, budget income milik gereja dunia adalah nomor dua setelah budget kerajaan Amerika. Amerika Syarikat punya budget tertinggi, yang keduanya budget yang paling besar, income yang paling besar diperoleh oleh gereja dunia. Gereja dunia. Oleh sebab itu, bila mereka mengatakan bahawa Muhammad benar, Al-Quran benar, akan hilanglah follower mereka. Dan mereka tidak jadi lagi leader, tapi jadi follower. Ini yang mereka tidak mahu. Semata-mata kerana dunia. Sebabnya, Ustaz harap kita semua menjadi orang yang sungguh yakin tanpa sedikit pun ragu terhadap Al-Quranul Al Karim. Lebih-lebih lagi, lebih-lebih nah lagi bagi kita orang yang berpendidikan. Golongan cerdik pandai, intelektual. Sebab budaya golongan yang berpendidikan, satu hal yang tak boleh dinafikan mereka tidak akan percaya kecuali bila ada hujah dalil argument. Itu sebabnya orang-orang yang berpendidikan para intelektual mereka akan selalu kata show me the proof, show me the proof, show me the proof man tunjukkan padaku apa buktinya cakapmu itu benar. Nah, kalau hal-hal keduniaan kita boleh cakap begitu, mengapa dalam perkara-perkara gaib, perkara-perkara agama, perkara-perkara kehidupan di akhirat, semuanya perkara-perkara gaib yang sangat perlu keyakinan. Mengapa terhadap dalil lalu kita tak peduli? Terlalu dengar cakap orang. Terlalu dengar amalan majoriti. Islam adalah agama dalil, bukan agama nenek moyang, bukan agama tradisi. Itu sebabnya kata Nabi, aku tinggalkan dua perkara untuk mewahai umat. Selagi kamu berpegang teguh, kamu tidak akan sesat selama-lamanya, yaitu Quran dan Sunnah. Ini referensi atau rujukan utama agama Islam adalah Al-Quran dan As-Sunnah. Oleh sebab itu, Ustaz merasa buku-buku seperti ini, ke arah memahami Al-Quran dan Al-Hadith sangat perlu kita ketahui. Sebab itulah hujah kita. Apalagi di mahkamah ilahi nanti, yang jadi hakimnya Allah, yang dipanggil untuk jadi saksi amalan dan akidah umat adalah Rasul masing-masing. Oleh sebab itu, bila kita senantiasa berpegang pada Al-Quran, berpegang pada sunnah Nabi, hakim di sana dan saksi di sana akan memihak pada kita. Dan apabila memihak, besar kemungkinan kita akan jadi ahli syurga. Tapi bila Quran ditolak, adal Quran itu kalamul hakim, ucapan hakim di sana. Hadis Nabi adalah ucapan dan perbuatan serta sifat saksi. Nah, buruk padanya kalau kita menolak Quran dan Sunnah. Okey. Sesungguhnya Allah benar-benar Maha mengetahui lagi Maha melihat keadaan hamba-hambanya. Ayat tersebut diakhiri dengan ini. Apa maksudnya Allah Maha mengetahui dan Maha melihat hamba-hambanya? Ini dia. Maksudnya Allah hanya akan memberi seseorang dan sesuatu umat dengan sesuatu yang layak dan sesuai dengan keadaan orang atau umat tersebut. Maksudnya bila mereka patuh dengan Allah dan Rasul, selamatlah mereka di sana. Tapi bila mereka ingkar tak peduli dengan Quran dan Sunnah Rasul, musibah menunggu di sana. Itu sebabnya Allah Subhanahu wa taala sebut dalam surah Taha ayat 124 125 126 apa kata Allah? Man a'rada 'an dhikri fa inna lahu danka wa nahshuruhu yawmal qiyamati a'ma. Barang siapa yang berpaling daripada peringatanku, yakni Quranku, yang dibawa oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam siapa yang berpaling niscaya akan kami sempitkan kehidupannya di dunia dan di akhirat nanti dia dibangkitkan di padang mahsyar dalam keadaan buta kedua-dua matanya dua sekali dia akan dapat hidupnya sempit di dunia sempit yang kedua dia dibangkitkan nanti pada hari kiamat dalam keadaan buta. Lalu Allah sebut pada ayat berikutnya dia komplain. Qala rabbi liba hasyartani a'ma wa qad kuntu basira. Oh Tuhan, mengapa engkau angkat aku dalam keadaan buta sedangkan dulu aku celik di dunia? Coba dengar apa kata Allah. Jawaban Allah. Qala kazalik. atat ka ayatuna fanasitaha wakadzalikal yawm tunsa. demikianlah adanya telah datang kepadamu dulu di dunia ayat-ayatku lalu engkau tidak indahkan tak pedulikan tak hiraukan nah sekarang giliran untuk aku tidak menghiraukan kamu pula untuk apa aku tolong di dunia dulu kamu tidak tolong aku menyebarkan kebenaran kalau ustaz punya istilah Allah akan kata dalam bahasa kita ni Allah pulang kata itulah aku telah kirim kepadamu ayat-ayatku tapi engkau tidak hiraukan tak pedulikan nah sekarang tiba masanya untuk aku tidak memperdulikan kamu padan muka seolah-olah dalam bahasa kita padan muka ini yang dalam ilmu akidah disebut dengan al jazau min jinsil amal Maknanya pembalasan di akhirat sesuai dengan amal orang tersebut ketika di dunia. Apabila dia sungguh-sungguh di jalan Allah dan jalan Rasulullah, dia akan dapat pembelaan di sana. Tapi apabila dia sambil lewa, tak peduli, tak hiraukan, tidak ambil berat, Allah juga tidak akan ambil berat nasibnya di akhirat nanti. Nah, selagi hayat di kandung badan, fikir-fikir perkara ini. Semua Ustaz cakap ada landasannya Quran dan Sunnah. Ini yang Ustaz maksudkan kita para intelektual pegang prinsip kita. Show me the proof. Sekarang proof Ustaz dah sampaikan. Bukan Ustaz reka-reka. Allah yang cakap. Oleh itu, karena syariat terdahulu tidak layak dan tidaklah sesuai melainkan untuk waktu dan zamannya sahaja maka Allah Subhanahu taala terus-menerus menurunkan rasul silih berganti sehingga diutuslah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sebagai rasulnya yang terakhir dengan membawa syariat yang sesuai untuk semua umat sehingga hari kiamat syariat maknanya peraturan dalam beramal Berbeza-beza antara satu Rasul, sebab Allah yang Maha Adil tidak meletakkan syariat pada semua manusia dengan syariat yang sama. Allah yang Maha Bijaksana menyesuaikan syariat peraturan dalam beramal sesuai dengan umat masing-masing. Sebabnya kita umat Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam tidak boleh ikut syariat umat terdahulu puasa di zaman Nabi No hanya tiga hari. Bermulanya puasa di zaman Nabi Musa atau bermulanya puasa 30 hari di zaman Musa. Kita juga 30 hari tapi beza lagi dengan puasa Nabi Musa orang Yahudi. Puasa mereka tidak ada sahur, Al-faslu baina siyamina wa siyamil yahud aklatu sahur. Pembeza antara puasa kita dengan puasa Yahudi adalah makan sahur. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bila sampai di Madinah lihat orang Yahudi puasa Asyura 10 Muharram esok. Nabi tanya mengapa kamu puasa? Yahudi jawab, karena pada hari inilah Musa bersama Bani Israel selamat dari kejaran Firaun untuk dibunuh. Oleh sebab itu, kami berpuasa hari ini sebagai tanda syukur. Jawab Nabi, aku dan umatku lebih utama untuk berpuasa pada hari Ashura. Malah Nabi sebut, Nabi sebut, siapa puasa hari Ashura, Allah hapuskan dosanya setahun yang lalu. Dan Nabi sebut lagi, kalaulah aku dipanjangkan Allah umurku, sempat hidup tahun depan, aku akan puasa hari Tasu'ah, iaitu hari ini, iaitu hari sembilan. Esok sepuluh, hari ini sembilan. Itu sebabnya hari ini kita berpuasa. Hari ini kita berpuasa. Untuk apa kata Nabi? Untuk membezakan antara puasa Yahudi dengan puasa umat Islam kita bezakan. Mereka sehari saja, kita buat paling kurang dua hari. Malah kita boleh tambah menurut ulama feka hari Ahad nanti, iaitu hari yang ke-11. Lagi bagus. Kalau tak mampu, hari ini dan esok. Dan kalau tak mampu juga, tetap diterima. Iaitu pada hari Ashura 10, esok sahaja. Wallahu a'lam. Dan karena umat Muhammad adalah umat yang terbaik. Ini disebut oleh Allah dalam ayat 110 Ali Imran. Kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas. Kamu adalah umat yang terbaik yang dilahirkan untuk umat manusia. Allah juga berfirman surat Al-An'am ayat 124. Allahu a'lamu haitsu yaj'alu risalatah. Allah lebih mengetahui di mana dia menempatkan tugas kerasulan. Oleh itu, selanjutnya Allah SWT berfirman. Apa kata Allah? Pada ayat berikut. Kita terjemahkan saja, mengingat masa. Kemudian kitab itu kami wariskan kepada orang-orang yang kami pilih di antara hamba-hamba kami itu Lalu di antara mereka ada yang menganiaya diri sendiri. Di antara mereka ada yang sederhana dan di antara mereka pula ada yang lebih dahulu berbuat kebaikan. Bagus juga kalau Ustaz baca ayatnya. Summa awrasnal kita bal ladzina min aibidina. Lalu Quran itu kami wariskan kepada hamba-hamba kami. Siapa mereka? Faminhum zalimun li Ada di antara mereka yang menzalimi dirinya sendiri. Waminhum muqtasid. Ada juga mereka yang sederhana. Muqtasid. وَمِنْهُمْ سَابِقٌ بِالْخَيْرَاتِ izni Dan ada pula yang berlomba-lomba kepada kebaikan dengan izin Allah. Okey. Dari ayat itu kita dapat tahu bahawa manusia pewaris Al-Quran ada tiga jenis. Cuma kita baru sebut secara literal translation. Golongan pertama menzalimi diri mereka. Golongan kedua mereka terlalu hemat atau sederhana. Yang ketiga mereka yang berlomba-lomba dengan kebaikan. Apa tafsirannya Ustaz? Apa dia terjemah maknawiyah? Ini dia. Maksudnya kami wahyukan kepadamu wahai Muhammad kitab Al-Qur'an. Kemudian kitab itu kami wariskan kepada hamba-hamba pilihan kami. Pilihan Allah. Mudah-mudahan kita termasuk ke dalam golongan ini. Amin ya Rabbal Alamin. Yaitu umatmu, wahai Muhammad. Umatmu, wahai Muhammad. Dan kami jadikan mereka tiga golongan. Pertama, zalimun linafsih. Apa maksudnya? Iaitu orang-orang yang menganiaya dirinya sendiri. Dia suka menzalimi dirinya sendiri. Mereka adalah orang yang mengabaikan sebahagian suruhan Allah. Dan masih melakukan beberapa larangan Allah. Salat memang salat. Tapi masih berzina, Puasa memang puasa, tapi masih rasuah. Haji dan umrah pernah, tapi masih meninggi suara pada mak bapak. Golongan ini, golongan zalimun linafsi. Mereka telah menzalimi diri mereka sendiri. Mereka orang Islam, tapi jenis ini. Yang kedua, mau ketasid yaitu orang yang melaksanakan suruhan Allah dan menjauhi larangannya hanya saja terhadap suruhan Allah yang mereka buat wajib saja sunat tidak terhadap larangan Allah mereka jauhi yang haram saja tapi makruh masih dibuat Golongan ini lebih baik daripada golongan yang pertama. Muqtasid. Golongan inilah yang Allah sebut sebagai Al-Abrar. Allah sebut dalam surat Al-Infitar. Kita dah belajar dah. Surat Al-Infitar. Innal abrara lafi na'im. Sesungguhnya Al-Abrar, orang yang baik-baik itu, Muqtasid, tempat mereka adalah syurga yang penuh dengan nikmat. Innal abrara lafina ini. Nah, golongan yang ketiga ini yang terbaik. Sabiqum bil khairat. Yaitu orang-orang yang bukan saja telah melaksanakan kewajiban, tetapi juga banyak melakukan amalan-amalan sunat. Dia bukan saja meninggalkan perkara-perkara larangan Allah yang haram, tapi juga terhadap makruh mereka tidak mau terlibat. Ini golongan yang terbaik. Kita boleh tanya diri masing-masing dan jawab sendiri. Kita ini termasuk yang mana satu dari yang tiga ini. Ini pembahagian yang hakiki sebab dia datang daripada Allah Azza wa Jalla. Okey. terhadap terjemahan atau tafsiran tiga golongan tadi ada lagi penafsiran yang lain kita baca dulu ketiga-tiga golongan di atas adalah orang-orang yang telah dipilih oleh Allah Subhanahu wa taala untuk mewarisi Al-Qur'an walaupun derajat dan keadaan mereka berbeza-beza semua mereka adalah pewaris Al-Quran. Meskipun mereka dari golongan zalimul linafsi. Walaupun mereka zalimul linafsi, banyak menganiaya diri mereka sendiri. Sebab mereka tidak nafikan Quran itu kitab pedoman. Cuma dalam mereka menjadikan Quran sebagai pedoman, derjat mereka paling rendah zalimun li nafsihi zalimun li nafsihi dia istilah dalam tafsir orang yang suka menzalimi diri sendiri zalimon berbuat zalim li untuk kepada nafsihi dirinya sendiri ini bahasa kiasan untuk orang yang banyak buat baik tapi pada masa yang sama juga banyak buat jahat. Hadirin dan hadirat rahimakumullah serta para pemirsa yang saya hormati. Ustaz tertarik dengan kata-kata Allah yarham Syekh Abu Bakar Jabir Al-Jazairi dalam kitabnya Minhajul Muslim. Apa kata beliau? Selain kita perlu beradab pada manusia lain, kita juga sebenarnya mesti beradab terhadap diri sendiri. Dalam persepsi kita selalunya bila adab itu sikap kita, akhlak kita, tingkah laku kita terhadap orang lain. Adab terhadap Allah, adab terhadap Rasul, adab terhadap ibu bapa, adab terhadap kawan-kawan. Kita lupa rupanya terhadap diri kita juga perlu beradab. Ada enam, tujuh adab kita terhadap diri kita sendiri. Mungkin satu masa nanti kita akan bahas bab ini. Cuma Ustaz tak sebut dari tujuh itu, nomor satu, nomor satu adab terhadap diri adalah tobat. Adalah tobat. Boleh tak Ustaz jelaskan sedikit mengapa tobat dulu sehingga Allah sebut dalam Al Quran ayat 112 dari surat At Taubah At Taibunal Aabidunal Hamidun orang-orang yang bertobat orang-orang yang beribadat orang-orang yang memuji Allah dalam urutan tu tobat dulu baru ibadat menunjukkan betapa pentingnya tobat. Sebab bila kita banyak beribadah, tapi belum tobat dari dosa-dosa tertentu, besar kemungkinan segala amal saleh kita ditolak oleh Allah. Berdasarkan ayat 65 dari surat Az-Zumar. Lain asyrakta layah batanna amalu. Bila kamu terlibat dengan syirik, hancur musnah seluruh amalanmu. Lihat, syirik. Bahayanya syirik. Boleh menghancurkan semua ibadat kita. Okey, bila ditanya mengapa ustaz taubat itu adalah adab kita terhadap diri. Pemahamannya macam ini. Kalau kita berzina, minum arak, berjudi, rasuah. Betul tak itu bermakna kita telah booking neraka? Durhaka terhadap mak bapak, betul tak itu bermakna kita mengundang murka Allah? Sebab reda Allah sangat tergantung pada reda ibu bapa. Murka Allah sangat tergantung pada murka ibu bapa. Dengan perbuatan-perbuatan dosa tersebut, kita layak dihumban dalam api neraka. Lalu, lalu kita insaf, kita tobat. Dan Allah pula berjanji, bila kamu tobat dengan tobat nasuhah, seolah-olah kamu bersih, tidak ada dosa langsung. Betul tak itu bermakna kita telah beradab pada diri sendiri. Diri yang sepatutnya dihumban dalam api neraka tak jadi. Sehingga diri itu layak mendapat kenikmatan dalam syurga dan reda Allah. Yes, itu dia maksudnya. Tobat adalah adab terhadap diri sendiri nomor satu. Baru namanya muhasabah mujahadah, muraqabah. Oh, banyak. Bila nak bahas itu panjang. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Kita teruskan. Ustaz ulang, ketiga-tiga golongan di atas adalah orang-orang yang telah dipilih oleh Allah untuk mewarisi Al-Quran walaupun derjat dan keadaan mereka berbeza-beza. Semua mereka adalah pewaris Al-Quran meskipun mereka itu dari golongan Zalimul Nafsi. Walaupun dari Zalimul Nafsi. Ini kerana asas-asas iman yang diyakininya dan amalan-amalannya yang didorong oleh keyakinan tersebut adalah bukti nyata bahawa mereka adalah di antara orang yang mewarisi pengajaran yang terkandung dalam Al-Quran. Cuma masalahnya sempurna atau tak sempurna saja. Di sinilah Ustaz selalu ulang-ulang. Entah berapa ribu kali Ustaz dah ulang. Kewajiban kita terhadap Al-Quran umat Islam bukan sekedar iman dan baca. Kita perlu faham. Dan untuk kefahaman, perlu tafsir. Sudah faham, baru kita amalkan. Baru. Al-amalubi. Sudah kita faham dan amal sendiri, pun kita wajib sampaikan kepada orang lain. Semampu yang kita boleh. Itu sebabnya bagi ustaz kerja-kerja macam ini tidak insyaallah tidak meletihkan sebab kita tahu bila kita lakukan ini dengan penuh ikhlas besar ganjarannya di akhirat nanti. Itu sebabnya ustaz harapkan sangat kita yang sudah dapat merasakan nikmatnya Al-Qur'an ni pemahamannya terhadap Al-Qur'an. Jangan untuk diri sendiri share dengan kawan-kawan. Sebanyak mungkin kita juga akan dapat berganda-ganda pahalanya dari sisi Allah Azza wa Jalla. Sebab Nabi bersabda. Apa kata Nabi? Adalu ala khairin kafa'il. Orang yang mengajak orang lain berbuat baik, dia akan dapat pahala sama dengan orang-orang yang diajaknya itu dapat pahala. Lima orang, tujuh orang, seribu orang, seribu orang pula yang dia layak terima. Karena dia yang mengajak orang tersebut. Allahu Akbar. Ini agama kita. Sangat hebat. Kalau kita faham. Sebabnya, di atas sebab kefahaman itulah sebenarnya kerja macam ini tidak meletihkan. Walaupun barangkali orang lain lihat letih, tapi tidak. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Ini ada satu pandangan yang sangat istimewa. Terhadap tiga golongan tadi. Ustaz tertarik dengan Syekh Abdul Rahman bin Nasir As-Sa'di dalam kitab tafsirnya Kalamul Manan. Apa kata beliau ketika menafsirkan ayat tadi? Yang dimaksudkan dengan pewaris Al-Quran. Ini pandangan beliau. Bukan semua umat Islam. Yang dimaksudkan dengan pewaris-pewaris Al-Quran ialah orang yang mewarisi ilmunya dan amalannya serta mempelajari lafaz-lafaznya dan mengeluarkan makna-maknanya. Dan selain pembahagian di atas, ada juga para ulama yang membagi umat Muhammad kepada dua golongan. Umat Muhammad pada garis besarnya terbagi dua saja. Pertama namanya muahid, Jamaknya, pluralnya, al-muwahidun. iaitu orang-orang yang mentauhidkan Allah. Mudah-mudahan kita termasuk golongan ini. Tauhid nomor satu, mengesahkan Allah. Yang kedua, umat Muhammad juga, tapi mereka itu musyrik. Jamaknya al-musyrikun, orang-orang yang menyengutukan Allah. Orang-orang yang berbuat syirik. Kalau orang kafir, confirm. Mereka adalah kafirun, musyrikun. Tapi tidak jarang juga umat Nabi Muhammad mengaku Islam tetapi berbuat syirik. Kita berdoa pada pagi hari yang penuh berkat ini, hari Jumaat, agar Allah hindarkan kita daripada golongan musyrikin. Ya Allah, masukkanlah kami ke dalam golongan al-muahidun, orang yang mentauhidkan engkau. Okey, bila kita dah setuju dengan pembahagian yang dua ini, muahid dengan musyrik. Dan karena syirik adalah satu-satunya dosa yang tidak akan diampuni oleh Allah di akhirat nanti. Jika ia tidak bertobat dari syiriknya sebelum ia mati. Ini sebagaimana firman Allah ayat 48 dari surat An-Nisa, apa kata Allah? Inna Allah la yaghfiru an yushraka bih wa yaghfiru ma duna dzalika liman yasha. Sesungguhnya Allah tidak akan ampun dosa syirik dan Allah akan ampun dosa selain itu bagi orang-orang yang Dia kehendaki. Maka yang dimaksudkan dengan pewaris Al-Qur'an dalam ayat ini adalah golongan al-muwahhidun. Al-muwahhidun Ustaz jelaskan sedikit. Ustaz apa maksudnya syirik itu dosa yang Allah tidak akan ampun? Maksudnya apa Ustaz? Apakah kami yang pernah dulu melakukan syirik? Tangkal ajimat. Jampi serapah yang ada unsur syirik. Tiwalah, iaitu susu. Masukkan Permata atau emas pada hidung kelihatan mancung. Letakkan, masukkan emas di pipi, nampaknya cantik. Letakkan di dagu, namanya dagunya cantik. Itu namanya susuk. Dalam bahasa Arabnya tiwalah. Apa kata Nabi? Inna tama'ima warruqiyata wa tiwalah syirkun. Ketiga-tiga. Tangkal azimat jampi mentera yang ada unsur syirik dan susuk adalah syirik. Berapa banyak umat Islam ada buat itu? Kalau sudah terlanjur ustaz, masih ada peluangkah untuk kami bertobat? Nah, ini pertanyaannya. Ustaz jawab, boleh. Tapi macam mana dengan ayat 48 An-Nisa tadi? Allah dah buat kenyataan. Sesungguhnya Allah tidak akan ampun dosa-dosa syirik. Nah, di sinilah kita perlu kepada tafsiran, terjemah mu'ayt maknawiyah. Terjemah harfiah saja tak cukup. Oh, kalau begitu kata ulama, yang dimaksudkan dosa syirik tidak akan diampuni oleh Allah bila sampai mati dia tidak tobat dari dosa-dosa syiriknya itu. Tapi apabila dulu dia ada buat syirik, sekarang dia insaf telah mendengar pengajaran atau tazkirah, bahayanya syirik, boleh menghancurkan seluruh amal kita di akhirat nanti, zero, tidak ada value semua, haji kita, umrah kita, dan lain-lain, lalu dia tobat, tobat nasuha. Berjanji tidak akan ulang lagi. Allah subhanahu wa ta'ala terima. Oh, dari mana Ustaz adanya dalil itu? Lihat ayat 53 dari surah Az-Zumar. Allah berfirman menyuruh Nabi Muhammad menyampaikan kepada umat. Qul ya ibadialladzina asrafu 'ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah. Innallaha ya'firu adh-dhunuba jami'a. Ah. Lihat apa kata Allah. Katakanlah Muhammad kepada umatmu yang bergelumang dosa, yang banyak buat maksiat, yang banyak menzalimi diri sendiri. Jangan kamu fras, jangan putus asa akan rahmat Allah. Lalu Allah sebut sebabnya mengapa? Inna Allah yaufiruzunu bajami'a. Ah. Karena Allah bersedia memaafkan semua dosa jami'a. Ah. Bila kata Allah semua termasuklah syirik di dalamnya. Jadi singkatnya, dosa syirik adalah dosa yang paling berbahaya kita mesti tobat segera dan bila kita tobat dengan tobat nasuha tinggalkan tak mau lagi buat perkara itu menyesal kerana dulu kurang banyak mendengar dan berazam tekad untuk tidak ulang lagi pada masa hadapan selesai kita seolah-olah tidak ada dosa langsung yes itu hebatnya agama Islam okey setelah manusia dibagi kepada dua muahid musyrik nah pembahagian yang tiga tadi, pewaris-pewaris Al-Quran adalah pembahagian dari yang pertama, Al-Muahidun. Bukan musyrikun. Musyrikun confirm tempatnya neraka. Karena dia tak taubat. Nah kita walaupun dulu pernah buat syirik, dah taubat. Kita tergolong muahidun. Yang muahidun ini yang terbagi tiga. Mudah-mudahan sekarang dah faham. Ustaz cenderung dengan pembagian ini. Ini lebih clear. Jadi golongan pertama dari kanan Al-Muahidun itu adalah orang-orang yang melakukan suruhan Allah tetapi juga melakukan dosa-dosa besar kecuali syirik. Nah, ini dia. Ada kecualinya. Kecuali syirik. sebab syirik bila dilakukan dia termasuk musyrikun mudah-mudahan kita tidak termasuk golongan ini yang kedua muqtasid orang-orang yang melakukan suruhan Allah yang wajib dan menjauhi larangan yang haram mereka tidak gemar melakukan amalan sunat dan masih terlibat dengan makruh Ini pembahagian yang kedua al-muwahhidun. Ini lebih baik daripada zalimul li nafsi pertama tadi. Mudah-mudahan kita termasuk golongan yang ketiga, apa dia? Sabiqul bil khairat. Orang-orang yang bukan hanya melakukan suruhan yang wajib tetapi juga banyak melakukan amalan sunat. Bukan saja menjauhi larangan yang haram tetapi juga suka terlibat dengan amalan makruh. Juga tidak suka terlibat dengan amalan makruh. Selain puasa Ramadan, kita juga bercadang esok akan puasa Ashura. Malah hari ini kita tambah dengan tasua. Kita juga bercadang nanti pada hari-hari putih, 13, 14, 15 juga akan puasa. Kita bukan saja tak terlibat, dengan perkara-perkara haram makruh pun kita tak mau terlibat itu namanya za itu namanya sabiqum khairat adapun adanya tambahan bi iznillah mereka yang berlomba-lomba pada jalan Allah golongan ketiga bi iznillah dengan izin Allah bi izni dengan izinnya Allah apa pula maksudnya Rupanya hadirin dan hadirat ingin macam mana pun kita untuk jadi sabiqun bil khairat. Kita tidak akan dapat kalau tidak mendapat restu atau taufik atau izin Allah. Ini maksudnya. Perkataan dengan izin Allah di sini kembali kepada golongan sabiqun bil khairat. Dan faedah perkataan ini ialah supaya mereka jangan sampai terpedaya oleh amalan yang telah mereka lakukan. Jangan terpedaya daripada amalan yang kita lakukan. Cuma kita buat suruhan-suruhan Allah, lalu bangga diri, sombong, Merendah-rendahkan orang yang tidak setaraf amalannya dengan kita itu dah jadi lain lagi, dan dia boleh mengakibatkan amal kita ditolak. Yang membuat kita ini jadi ikhlas dalam penyampaian semata-mata ingin mendapat ganjaran Allah di akhirat, Allah yang dorong kita, karena apa saja amalan kebaikan yang mereka lakukan. sebenarnya adalah berkat taufik serta pertolongan Allah. Ingat selalu kalimat hauqalah. La haula wa quwwata illa billah. Tidak ada daya kita, tidak ada kekuatan kecuali dengan izin Allah. sebabnya di dalam kitab Al-Wabil, karangan Imam Ibn Al-Qayyim, yaitu himpunan seratus faedah zikrullah salah satu daripada faedah zikrullah Hawqalah. beliau bawa riwayat setelah Allah mencipta arasnya Allah cipta pula malaikat malaikat hamalatul arasy malaikat hamalatul arasy maknanya malaikat pengangkat arasy Hamalah itu orang yang memikul atau yang mengangkat. Lapan malaikat hamalatul arsh yang besarnya luar biasa, yang daripada telinganya hingga ke ujung bahu saja memakan masa 700 tahun perjalanan baru sampai ke ujung. Lapan malaikat dicipta oleh Allah. Lalu Allah perintahkan, Ya hamalatal arsh, wahai malaikat penging, pengangkat arsh, angkat olehmu arshku. Malaikat tersebut mengangkat. Malaikat hanya menjawab dalam riwayat tersebut. Ya Allah, bagaimana kami mampu mengangkat arash yang di atasnya engkau bersemayam. Allah kan bersemayam. Ada tujuh ayat dalam Al-Quran menyebut Ar-Rahmanu alal arshistaw. Allah bersemayam di atas arash. Malaikat macam keberatan. Macam mana kami tidak memikul aras yang di atasnya engkau bersemayam. Lalu Allah Subhanahu wa taala suruh malaikat hamalatul arasy. Qul la haula wa la quwata illa billah. Kamu baca saja. Tidak ada daya aku. Tidak ada kekuatan aku kecuali dengan izin Allah. Lihat. Dengan menyebut hauqala itu istilah untuk la haula wa la quwata illa billah sebagaimana Allahu akbar istilahnya takbir. Subhanallah tasbih. Alhamdulillah hamdalah untuk la haula wa la quwata illa billah istilahnya hauqalah begitu hauqalah dibaca oleh malaikat malaikat hamalatul arsh arsh Allah dapat mereka pikul itu sebabnya kata nabi dalam satu hadis la haula wa la quwata illa billah dapat menyembuhkan 99 jenis penyakit oh power powerful dan penyakit yang paling rendah dan penyakit yang paling ringan dapat dirawat oleh la haula wala quwata illa billah ialah penyakit gundah resah gelisah tension banyak-banyak baca la haula wala quwata illa billah ini maksudnya mengapa walaupun anda ingin menjadi sabiqum bil khairat tak akan kesampaian harapanmu itu kalau tidak dengan izin Allah. Lihat, di sinilah perlunya kita segala gerak-geri awali dengan bismillah. La haula wala quwwata illa billah. Oke, okay, itu penjelasannya. Oleh itu sewajarnya lah mereka menyibukkan diri dengan bersyukur kepada Allah di atas segala nikmat yang dianugerahkan kepadanya. Sedangkan maksud yang demikian itu adalah kurnia yang amat besar bahwa mewarisi al-Quran adalah satu nikmat dan kurnia yang amat besar. Karena semua jenis nikmat yang dimiliki oleh seseorang dapat dianggap seperti tidak wujud sama sekali atau adam. Adam ini maknanya lawan dari wujud. Tidak wujud semua nikmat sekiranya ia tidak dapat menikmati menjadi pewaris al-Quran. Dan pewaris al-Quran pula dari kalangan muahidun terbagi tiga. Mudah-mudahan kita harapkan kita termasuk ke dalam sabiqum bil khairat. Oleh itu tidaklah mengherankan kalau ada orang yang berpendapat. Ustaz Ulang. Oleh itu tidaklah mengherankan kalau ada orang yang berpendapat bahawa nikmat yang paling agung yang mengatasi segala nikmat adalah nikmat pewarisan Al Quran. Dan berikut ini Allah SWT menyatakan pula ganjaran dan balasan setimpal yang bakal mereka terima di akhirat nanti. Apa kata Allah? Kita baca dulu ayatnya. Supaya lebih mantap. Jannat, maaf. Jannatu adni yadkhulunaha yuhallawna fiha min asawira min zahabin walu'lu'ah wali basuhum fiha harir Cuba tengok terjemahannya Bagi mereka syurga adem yakni syurga yang kekal abadi Mereka masuk ke dalamnya di dalam keadaan di dalamnya mereka diberi perhiasan dengan gelang-gelang dari emas Sebagai lambang kemewahan. Dan dengan mutiara luk-luk. Dan pakaian mereka di dalamnya adalah sutra silk. Sebab itu kita, para lelaki khasnya, kalau diharamkan memakai emas, diharamkan memakai pure silk, jangan sedih sangat. di sana menunggu itu semua. Menunggu itu semua. Walaupun perkara itu halal untuk wanita. Sebab Nabi pernah satu hari memegang dua benda ini. Sebelah kanan emas, sebelah kiri sutra, Piyosil. Apa kata Nabi? Hadani dua benda ini halalun linisa'i ummati. Halal untuk wanita-wanita dari kalangan umatku. Wahuma kedua-duanya ini haramun lirijali ummati. Haram untuk kaum lelaki dari kalangan umatku. Aden maknanya iqamah. Iaitu berdiri tegak dan kekal abadi. Jannatu adenan. Jadi aden, walaupun ia sifat bagi syurga, tetapi ia juga mengandung makna sifat bagi penghuninya bukan saja syurga itu akan kekal penghuninya juga akan kekal di dalamnya. Allahumma ja'alna minhum. Ya Allah masukkanlah kami ke dalam golongan ini. Mereka dalam kenikmatan yang berbagai-bagai sebagaimana tercantum di dalam ayat di atas dan kekal abadi. Malahan nikmatnya senantiasa bertambah dari satu masa ke suatu masa. Dan selanjutnya mereka tidak lupa mengucapkan syukur kepada Allah. di atas segala nikmat yang dikecapi itu. Itu sebabnya pembahasan kita diakhiri dengan ayat yang terakhir, apa kata mereka? Wa qalu inna rabbana Dan mereka berkata penghuni syurga tadi. Dari kalangan sabiqun bil khairat tadi. Apa kata mereka dalam syurga? Segala puji bagi Allah yang telah menghilangkan duka. Yang telah menghilangkan duka cita dari kami. Hilang sedih. Sesungguhnya Tuhan kami benar-benar maha pengampun, lagi maha mensyukuri. Allah mensyukuri. Allah subhanahu wa ta'ala bukan saja wajib disyukuri oleh kita, tapi Allah juga mensyukuri terhadap ketaatan hamba-hambanya. Mudah-mudahan kita layak mendapat kesyukuran daripada Allah. Eh ustaz. Allah itu Syakur. Dia membawa makna apa? Di dalam kitab Al Asmaul Husna, ustaz dah jelaskan makna Syakur. Dia boleh jadi subject dia juga boleh jadi objek. Apa maksudnya Ustaz? Subjek maknanya pelaku. Allah bersyukur kepada hamba-hambanya. Itu namanya syakir, subjek. Allah yang memiliki sifat itu. Yang kedua, masyukur. Masykur maknanya yang disyukuri. Kita yang dapat nikmat yang banyak bersyukur kepada Allah. Apakah nikmatul ijad yang telah mengadakan kita atau nikmatul imdad supply segala keperluan kita semuanya Allah. Wajib Allah tu disyukuri. Tapi Allah Subhanahu wa taala juga boleh bersyukur kepada hambanya, dan ini tidak heran. Betul tak? Siapa yang lebih layak bersyukur? Anak-anak terhadap mak bapa atau bapa, bapa mak bapa kepada anak. Prinsipnya sama. Kesyukuran bukan hanya dituntut dari anak kepada mak bapa karena jasa mereka. Tetapi berapa banyak kita selaku mak bapa, karena pencapaian anak cemerlang. Dengan kecemerlangan dan akhlaknya yang mulia membuat harum nama keluarga kita. Mak bapa juga yang akan dapat nama harum. sebab itu tidak heran mak bapa beri anak-anak present hadiah. Apa kata mak bapa? Syukur nak kau jadi anak baik. Syukur nak kau dapat pencapaian 8A. Syukur nak sehingga orang memandang keluarga kita ini dengan pandangan yang hormat. Karena perbuatan nak. Mak bapak juga bersyukur pada anak. Ah, ini prinsipnya sama. Allah juga bukan saja layak disyukuri karena nikmatnya yang banyak, anugerahkan pada kita, Allah juga akan bersyukur kepada orang-orang yang taat kepadanya. Itu maksudnya. Allah maha pengampun terhadap semua kesalahan hamba-hambanya. Allah maha mensyukuri karena dia sudi menerima amalan hamba-hambanya walaupun serba kekurangan. Malahan setiap kebaikan diberinya ganjaran yang berlipat ganda. Lihat tu, Satu kita buat sepuluh minima Allah beri ganjaran sampai 700 sampai unlimited bila ghairi hisab bila kita bersabar. Apa maknanya itu? Allah bersyukur pada kita. Okey, kesimpulan. Ada dua, tiga kesimpulan. Pertama, seluruh kandungan Al-Quran adalah kebenaran. Umat Muhammad telah dipilih oleh Allah untuk mewarisi Al-Quran. Hanya saja dalam hal ini, mereka terbagi kepada tiga tingkatan. Zalimun li nafsi, muqtasid, sabiqun bil khairat. Yang kedua, pewaris Al-Quran. Ia orang-orang yang mewarisi ilmu Al-Quran dan mempelajari ketafsirannya berdasarkan disiplin ilmunya yang betul serta berusaha untuk mengamalkan dalam kehidupan sehari-hari. Allah Subhanahu Wa Taala menyediakan ganjaran yang sesuai dengan pewaris-pewaris Al Quran, sesuai dengan tingkatan mereka masing-masing, sebagaimana yang kita jelaskan di atas tadi. Nah, hadirin dan hadirat serta para pemirsa yang saya hormati, andai kata, andai kata kita merasa kurang, mari kita berusaha. Sebab kata Nabi, Innama al-a'mal al-khawatim. Amal yang paling menentukan nasibmu setelah mati adalah amal pengkhatam. Amal yang terakhir. Bukan yang dulu-dulu. Malah kaidah menyebut al-ibrah bi kamalin nihayah la binaqsil bidayah. Berdasarkan hadis tersebut, maka ulama membuat satu kaidah atau formula yang sangat suka didengar oleh warga macam kita, walansia, warga lanjut usia, warga emas, apa dia? Al-ibrah bi nihaya la bi bidaya. Yang menjadi ukuran di sisi Allah di akhirat nanti adalah kesempurnaan akhir hayat kita. Bukan yang jadi ukuran serba kekurangan di masa muda dulu. Itu sebabnya kita perlu tobat. Mudah-mudahan kita semua mendapat husnul khatimah. Ustaz selalu ulang ulangan perkataan atau bidalan English. Better late than never. Lebih baik terlambat daripada tidak sama sekali. Kalau kita merasa kurang dalam ilmu agama, akidah, fikah, akhlak, muamalat, dalam agama. Dengan bersumberkan Quran dan sunnah Nabi, sallallahu alaihi wasallam berdasarkan penafsiran ulama-ulama yang muktabar. Minta maaf untuk sesi pagi ini Ustaz perlu rehat sebentar sebab jam 10 nanti kita akan sambung dan atas sebab itu kita tidak buka tanya jawab untuk pagi ini sesi jam 8 hingga 9 suku. Mudah-mudahan segala yang disampaikan ini dapat kita fahami dan segala yang baik-baik semuanya datang daripada Allah dan kalau ada silap salah itu dari kekurangan usat sendiri wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh